ucapkan terima kasih kepada Majlis Daerah Perak Tengah, okay, terhadap UiTM, okay, pesawat UTP. Daripada RV, yang sponsor tower pada hari ini. Alhamdulillah, dan insyaAllah lepas ni kita akan bekerjasama dengan adik-adik semua. So kalau ada apa-apa, pihak UTP dengan Jabi boleh berhubung dengan saya lah. Dan terima kasih banyak-banyak, kita selamatkan bumi. Sayangi